Pertama, kita ada matlamat pembangunan lestari. Secara ringkasnya, uh, matlamat pembangunan lestari ini merupakan suatu matlamat yang diwujudkan sebagai agenda demi pembangunan dan kemaslahatan manusia dan juga bumi. Uh, terdapat uh, secara keseluruhannya uh, matlamat pembangunan lestari ini ada 17 tetapi hanya lima sahaja yang menekankan tentang aspek alam sekitar. Yang pertama, air bersih dan sanitasi. Yang kedua, tenaga berpatutan dan bersih. Yang ketiga, tindakan terhadap iklim. Keempat, kehidupan dalam air. Dan yang terakhir, kehidupan di darat. Dari aspek air bersih dan sanitasi, kadar berkalan air di seluruh negara kini mencecah 95%. Namun, pihak kerajaan negeri boleh berperanan untuk meningkatkan lagi kualiti air melalui langkah-langkah perlindungan alam sekitar dan pengurusan sisa pepejal yang mampan dengan cara mewujudkan sistem pengurusan sisa pepejal yang menyeluruh, bersepadu, kos efektif, mampan dan juga diterima masyarakat. Seterusnya, tenaga berpatutan dan bersih. Dalam urusan akses kepada net kepada tenaga, kerajaan tempatan dan tenaga nasional berhad iaitu TNB perlu menekankan kepentingan penggunaan tenaga yang boleh diperbaharui ataupun renewable energy dalam kalangan dalam kalangan warganya kerana ia boleh memberi impak yang besar kepada kecekapan tenaga dan pengurangan pelepasan karbon kepada alam sekitar. Kemudian uh, tindakan terhadap iklim tindakan terhadap perubahan cuaca termasuklah aktiviti kita semula, sifar sisa, pengurusan sisa yang efektif dan mampan mestilah menjadi amalan yang wajib dilakukan bagi memastikan pembangunan lestari pada waktu ini dan juga pada masa yang akan datang. Aktiviti-aktiviti seperti uh, yang aktiviti kita semula tadi itu boleh diamalkan secara berterusan akan membantu mengurangkan atau menghapuskan pelepasan karbon dioksida ke alam sekitar yang mendorong kepada pemanasan global dan kesarumah hijau. Seterusnya, kita ada kehidupan di darat dan di dalam air. Kehidupan di dalam air. Antara usaha yang uh, boleh dilakukan untuk menjayakan matlamat ini, yang pertama, kurangkan pencemaran laut. Yang kedua, kurangkan pengasidan lautan. Yang ketiga, penangkapan ikan yang lestari. Yang keempat, uh, perlu memelihara kawasan persisir pantai dan laut dan yang terakhir kita perlu melindungi dan memulihkan ekosistem. Seterusnya, dari aspek kehidupan di darat, usaha yang boleh dilakukan termasuklah mengawal aktiviti penebangan hutan. Yang kedua, melindungi habitat semula jadi. Yang ketiga, menghapuskan pemburuan haram. Yang keempat, memelihara kepelbagaian biologi. Dan yang kelima, mengharamkan pemerdagangan hidupan liar. Seterusnya, kita ada agenda 21. Secara ringkasnya, agenda 21 merupakan uh, suatu agenda yang membincangkan perkara mengenai halangan dan cabaran yang dihadapi serta isu-isu alam sekitar dan pembangunan yang berkaitan. Uh, agenda 21 uh, terdapat beberapa bahagian. Tetapi uh, ada dua bahagian yang betul-betul menekankan tentang aspek alam sekitar iaitu bahagian satu yang berkaitan dengan sosial dan ekonomi. Dimensi sosial dan ekonomi termasuklah memerangi kemiskinan, mengubah corak penggunaan, perubahan demografi dan penduduk, memperbaiki kesihatan, memperbaiki corak penempatan mampan dan mengintegrasikan alam sekitar dan pembangunan di dalam membuat keputusan. Yang seterusnya bahagian kedua. Bahagian kedua ni adalah tentang pemeliharaan dan pengurusan sumber untuk pembangunan termasuklah melindungi atmosfera, memerangi ketandusan hutan, melindungi alam sekitar yang rapuh, pemeliharaan kepelbagaian hidupan dan mengawal pencemaran. Itu sahaja. Sekian. Terima kasih.